Don't forget to subscribe my channel Hang Duk Manat Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang Duk Manat Mari kita dengar Mak sabu bidas MP Parit Bunta Sebelum tu saya baca di detail sedikit Sektor agro makanan cantak Pertumbuhan memperansangkan Muhammad Sabu Menteri Tani dan Ketua Makanan Mak Sabu ketika sesi perlungan titah diraja pada persidangan Dewan Rakyat di bangunan Parlimen hari ini. Akhirnya -akhir kita dengar bidasan daripada Mak Sabu, dia akan minta komen macam biasa. Lain-lain, uh, tapi tidak memberi jawapan yang spesifik terhadap isu yang saya bangkitkan Ada tiga perkara. Pertama berkaitan dengan tanah jerlus. Para petani, pesawat padi menanggung kerugian musim ini lebih kurang 6.8 juta berbanding musim yang lepas hanya 2 juta lebih. Jadi apa tindakan yang sepatutnya kerajaan bagi membantu nasib petani yang mengalami kerugian. Dalam jawapan bertulis dulu sesi yang lepas YB Menteri jawab boleh mohon bantuan bencana. Jadi saya maklumkan kepada para pesawah. Mereka pun mohon ke Jabatan Pertanian dan perumahan diangkat ke negeri. Negeri angkat ke pusat tapi tak lulus. Sebab jerus bukan masalah, bencana. Tapi jawapan yang Muhammad Menteri dalam jawapan bertulis, kata boleh mohon. Jadi rakyat pun kecewa sebab tak lulus. Yang kedua, saya bangkitkan tanah yang direhatkan. YB Menteri jawab dalam soalan bertulis, tanah perlu direhatkan semusim ataupun dua musim untuk tujuan diselenggarakan sistem peparitan dan perataan tanah. Masalahnya sehingga sekarang apa tindakan Agensi Kerajaan Berkaitan dengan tanah yang direhatkan Semusim ataupun dua musim Kami sudah berdialog dengan para pesawah Dia tak ada masalah kalau direhatkan Tapi dengan syarat bagilah pampasan Yang sewajarnya Yang ketiga sehingga sekarang Petani-petani pesawah padi Di Perak khususnya Krian Pada Buntabaga Serai masih lagi Belum dapat bantuan 250 ringgit Bila rakyat nak tanya Nanti saya balik saya kena tanya lagi. RM200 bukan banyak pun, bukan rm pun, RM200 bila nak dapat baby? Jawab dengan jelas, pantas dan tepat. Tanya elok-eloklah jangan marah. Bukan marah, geram je. Tu yang lekas tua tu. Insya-Allah dia 8 padi di Sabah kita akan bincang dengan Kementerian Keuangan supaya ada peruntukan yang sesuai terutamanya hal saliran pada masa yang akan datang. Dan Menteri Pertanian Sabah, kita sudah berbincang selalu dan kita sama-sama berusaha untuk mendapat peruntukan yang setimpal supaya jelapang -jelap Padi Sabah dapat dilaksanakan dengan secepat yang mungkin. Tanah jerlus saya dah sebut tadi kali ini ada peruntukannya cuba memohon sekali lagi saya akan ingatkan para pegawai supaya dapat mencari jalan membantu mereka yang terlibat dalam hal tanah jerlus ini soal pampasan itu saya akan melihat kalau tak tanah itu direhatkan wang pampasan dan sebagainya kita akan bincang dan kita akan cuba Memberi uh, kelulusan di situ Dan uh, bantuan 200 ringgit itu Itu telah berlalu dan ia perlu dilaksanakan Saya akan ingatkan supaya dia dipercepatkan Supaya ia telah berlalu masuk tahun ini dah Sepatutnya dah dapat kesemuanya Mereka terlibat dalam uh, membuat sawah ini Susulan Keputusan Mesyuarat Khas Majlis Tindakan Sara Hidup Negara, NAKOL Tahun 2024 pada 23 Februari 2024 PKPM sedang melaksanakan kajian dan perbincangan lanjut Berhubung industri padi dan beras secara menyeluruh Termasuk cadangan mewujudkan satu harga dan satu grade beras Satu grade beras tunggal dengan mengambil kira harga belian padi, faktor bekalan, harga beras import dunia, kemampuan bekalan, kemampuan beras bekalan beras tempatan dan kesan kepada pengguna. Lima kementerian terlibat secara aktif termasuk Kementerian Ekonomi, Kementerian KPDNK, Kementerian Desa Luar Bandar, Kementerian Keuangan di antara yang terlibat dan kita akan membuat satu anjakan pada masa yang terdekat boleh dikatakan satu reformasi baru dalam hal padi dan beras negara ini. Dan kita juga akan berbincang termasuk dengan rakan-rakan daripada pembangkang supaya memberi input Rakan-rakan ha? <laughs> daripada pembangkang Untuk memberi input Sebab kita laksanakan nanti Kita harap dapat Sokongan semua pihak Bila masalah negara Kita ambil tanggungjawab bersama Ini yang kita cuba Mencari jalan dan kita telah membuka Libat urus ini Sudah berkali-kali Dengan pihak petani, dengan pihak pengilang Dengan pihak Uh, peruncit dan sebagainya supaya kita bila kita laksanakan nanti ia dapat memenuhi sekurang-kurangnya kepuasan pihak majoriti rakyat bukan majoriti kepuasan mana-mana parti. Ini yang kita nak tuju. Sila. yang Bapak Menteri. Terima kasih di atas penjelasan berkaitan benar. dengan beras tadi. Yang cuma <laughs> isu beras ini sebenarnya kalau kita lihat apa yang berlaku ni bermula pada 1 September apabila harga beras import dinaikkan. Jadi September, Oktober, November, Disember, Januari, Februari, Mac, bulan tujuh, tujuh bulan berlalu tanpa penyelesaian. Sebab itu dalam sidang yang lepas kami banyak bangkitkan kajian kata ada beras ada. Tapi hakikatnya semalam saya cek pun masih tak ada beras putih tempatan. Jadi cadangan saya adalah amat penting sebelum kerajaan buat satu keputusan besar nak nak naikkan harga beras import dan sebagainya. Pastikan keseluruhan ekosistem itu dilihat. Sekarang ni lepas tujuh bulan, rakyat dah merana tujuh bulan ni baru kerajaan nak lihat. Jadi penting untuk keputusan-keputusan besar yang akan datang ni duduk bincang terlebih dahulu. Patutnya benda ni berlaku sebelum bulan sembilan. Sebelum satu bulan sembilan Tu dah dah bincang dah ni inilah kita naikkan sekian-sekian sekian jadi itulah cadangan saya kepada kerajaan terima kasih bukan lambat cermat dan berhati-hati supaya bila kita buat sesuatu tidak boleh ubah bulan depan ubah lain bulan ini ubah lain supaya kita ambil semua semua pandangan sebab soal beras ini macam sekarang kita dapat sokongan semua negeri untuk ...membanyakkan kawasan sawah. Tak kira negeri mana, semua menyokong. Itu tanda semua mengambil perhatian... ...hal kecukupan beras ini. Saya suka menegaskan juga bahawa... ...belum ada ketetapan yang dibuat... ...ke atas nama beras itu. Itu kita akan bincanglah. Nak bubuh nama apa pun tak apa. Asalkan ianya... ...kita kena ingat pesawah... ...ada 300-400 ribu... Kita kena ingat rakyat yang menggunakan. Kita kena ingat pengilang, jangan sampai dia rugi. Kita kena ingat peruncit. Jadi semuanya itu kita kena buka perbincangan dan kita buat ketetapan nanti. Barangkali yang terakhir kita buat dulu hal berah 2008, kali ini 2024. Dan dasar ini adakah jitu tak berubah? Mungkin masa akan datang, mungkin berubah mengikut keperluan pada waktu itu. Akta okay, saya baca detail sedikit. Inisiatif pengukuhan sektor agro makanan yang mula dirintis sejak 2022 telah menunjukkan keber eh, perkembangan memerangsangkan kata Menteri Pertanian. Mohd berkata pencapaian tersebut boleh diterjemahkan melalui pertumbuhan sektor agro makanan yang lebih kukuh pada 2023 dengan peningkatan 4.3% kepada RM181.4 bilion berbanding 173.9 bilion pada Ah, kita dah main terus menyokong kajian perpaduan PMN Ibrahim. Assalamualaikum.